Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walabizklan. Anwar Ibrahim selalu menuduh mereka yang mengkritik beliau, yang mengkritik perjanjian ART sebagai contohnya, sebagai orang yang tak membaca. Eh, tak baca ke perjanjian? Tak baca ke dulu? Bacalah dulu dan sebagainya. Tetapi berdasarkan penangan oleh Tuhpan Naik Mahalik, rupa-rupanya Anwar itu yang tak rajin nak membaca. Ai, mengatakan lampaku sepih ke? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya yakin dan percaya antara podcast yang paling hangat dibicarakan pada ketika ini ialah podcast Keluar Sekejap yang menampilkan isteri kepada Allahyarham Tun Daim Zainuddin iaitu Toh Puan Naimah Khalid. Di mana dalam orang kata apa, tersebut memang best lah tuan-tuan dan puan-puan. Tuan Puan Naimah memang menceritakan secara detail tentang perjalanan hidup Tuan Daim daripada mula-mula beliau sebagai seorang susah dekat Kedah yang mempunyai cita-cita tinggi dan macam-macam lagi perjalanan beliau lah secara asasnya. Dan memang perkara ini tuan-tuan sekalian boleh dijadikan sebagai inspirasi. Bak kata ada beberapa orang pemati memang podcast itu menunjukkan tentang kekuatan old money sebenarnya. Memang the real old money. Sebab memang kita tahu Tun Daim Zanuddin ini sebelum menyetik kerajaan, sebelum menjadi menteri pun beliau memang dah kaya. Memang kaya sungguh masalahnya dari dulu lagi kita tahu. Dan beliau ini memang seorang anak Melayu yang cukup bijak dan pandai dalam perniagaan terutamanya dunia korporat. Tetapi itulah kita semua tahu bagi generasi sekarang lah kan terutamanya wala cukai-wala cukai. -wala cukai Tun Daim Zanuddin hanya diketahui sebagai seseorang yang konon-kononnya telah memiliki kekayaan luar biasa yang dianggap macam mencuri duit dari rakyat sebagainya sampai dijadikan sebagai subjek siasatan oleh SPRM. Bahkan sampai dah meninggal pun Tun Daim punya harta terus hendak disiasat oleh SPRM. Siapa yang arahkan antara lain seperti mana dia dilaporkan oleh Bloomberg diarahkan oleh Anwar Ibrahim itu sendiri. Tetapi itulah kalau ikutkan sejarahnya sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Tun Daim lah orang yang telah menggilap Datuk Seri Anwar sebenarnya. Bahkan berdasarkan kerja cerita oleh Tuh Puan orang yang mencadangkan agar Anwar Ibrahim menggantikan tempat beliau selaku Menteri Kewangan pada ketika itu ialah Tun Daim itu sendiri. Tun Daim yang saja sekat Mahathir, Mahathir, ok fine, kau ambil budak ni, letak sebagai Menteri Kewangan. Tun Daim yang naikkan Anwar tuan-tuan dan perempuan. Jadi bila kita tahu semua cerita itu dan bila kita lihatkan tentang layanan Anwar terhadap Tun Daim pada ketika ini, Memang sangat menjedihkanlah. Ibaratnya, minta maaf saya cakap, macam kacang lupakan kulit. Tetapi, saya tak nak cerita panjang berkenaan dengan uh, podcast bersama-sama dengan Tuan Naimah itu. Yang itu, saya rasa mungkin anda boleh tuntut sendiri ikut uh, ulangan ataupun rakaman podcast tersebut yang disiarkan dekat uh, channel Keluar Sekejap. Ada dekat situ. Ataupun mungkin dekat TikTok ke apa-apa ke akan ditayangkan keratan demi keratan. Podcast yang memang cukup-cukup best itu, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Cuma satu perkara yang menarik. Kita kan selalu tengok Anwar Ibrahim setiap kali ada orang kritik lah kan contohnya kritik pasal perjanjian ART ataupun kritik pasal perjanjian apa nama ha, berkenaan dengan perjanjian uh, timbal balas ke apa-apa benda lah tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan, Tuan -tuan, sekalian antara benda yang selalu Anwar kata antara benda yang selalu Anwar kutuk orang-orang yang mengkritik itu ialah eh kau tak baca ke? Bacalah dulu. Kenapa tak nak baca masalahnya? Bila tak baca tak tahu macam mana nak kritik. Nampak tak? Kan setiap kali benda itu yang selalu Anwar sebut. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kalau ikut cerita tokoh Naimah, yang tak minat nak baca, yang tidak membaca sebenarnya ialah Anwar Ibrahim itu sendiri. Ada tonton keratan podcast ini. Uh, Anwar jadi Deputy Prime Minister, dia cakap kat Anwar, dia kata you now Minister of Finance and Deputy Prime Minister. The Ministry of Finance is not a part-time job. He said, you need full-time concentration. You are now Deputy Prime Minister. You jalan sini, pisana, pisan sini. You have to give this up to somebody. Because, you know, macam dahin dulu, malam pun, dia, you know, looking at the market. And masa dia kata, I think it's not a part-time job. Masa tu, Anwar melenting and oh. said, yeah, he was very angry. He think, I ingat hang sorang yang pandai huh? <laughs> you ke? Know? Tapi tu baru gaduh manja lah. Belum yeah, gaduh yeah. Besar They ke. were still friends. They were still friends. <laughs> They were still friends. So memang like Daim dengan him still had the relationship. Yeah. So Daim would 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 help lah whatever that he needed. The only problem Daim said to me was that in dealing with Anwar, dia kata Anwar tak suka baca. So <laughs> dia kata Anwar tak suka baca. So reports, you have to read. And you don't read just economic reports from Malaysia. You have to read geopolitical reports. You, what is happening satu dunia tu ada impact. Because kita we are uh, exporting economy also kan. So you have to know. And Daim sampai I think towards the last year belum dia really sakit tu lah. He was reading all the economic reports, you know. So that was one of the problems that he had lah. That he said doesn't read enough. Nampak dekat situ, Tuan sebut dengan jelas. Antara kelemahan utama Anwar ialah beliau tak minat membaca. Beliau tak nak membaca. Sedangkan sebagai Menteri Kewangan sebagai contohnya, beliau kena baca segala report. Dan buat kata Tuan Daim, eh, nak jadi Menteri Kewangan ini, dia full time job. Kau tak boleh jadi Menteri Kewangan dalam masa yang sama juga kau pegang jawatan timbalan pada Menteri pada ketika itulah kan. Tapi Anwar kata ah, Anwar marah. Kata Tuan Puan Daim, ah, Anwar marah sungguh. Kan melenting dia tengah dunia. Which is kalau buat melenting tu Saya rasa boleh relate kot Sebab memang kita nampak Anwar ini memang cepat melenting Tuan-tuan dan puan-puan Sampai sekarang pun Tapi itulah Apa yang disebutkan oleh Tuan Puan itu Daim pernah kata kat dia Tak boleh Jadi Menteri Kewangan ini Kau kena buat full time job Dan kau kena baca semua report Kau tak boleh macam tengok sekali lalu je Dan kau kena baca semua report Termasuklah report di luar negara Kau tak boleh baca report yang disediakan oleh kaki tangan kau je Kau kena baca pasaran luar. Kau kena baca apa tu penerbitan-penerbitan jurnal-jurnal luar sebagainya. Kau kena baca report daripada bursa-bursa asing. Kau kena baca everything. Sebab semua benda itu, ilmu itu, input itu akan membolehkan kita membuat keputusan dengan baik setakat kumpulan kewangan. Tetapi itulah. Bak kata Tuh Penaimah, Anur ini malas nak baca. Tapi ironinya tuan-tuan dan perempuan bila sekarang dia menjadi Perdana Menteri sudah tentulah dia Perdana Menteri dan jadi Menteri Kewangan lagi karut Sedangkan dulu itulah yang telah diperjuangkan oleh Pakatan Harapan iaitu lah Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan tidak boleh orang yang sama. Sekarang ini macam senyap je. Hanayuh senyap je kan. Padahal dulu dia siap buat video kot. Tapi itulah, sekarang ini, bila dia jadi Perdana Menteri juga Menteri Kewangan, dia pula tuduh orang yang mengkritik dia sebagai apa? Eh, kau tak baca ke? Tak baca dia? Bacalah dulu. Benda-benda macam ni, you kena baca. Perjanjian tu, baca dulu. Dia tuduh orang tak membaca, tapi dia pun tak membaca. Dan benda ini memberikan saya satu persoalan lah, satu pertikaian. Adakah benar, datuk Sri Anwar Ibrahim tak baca perjanjian ART itu sebelum dia sign? Ha, itu soalan dia. Sebab Tuan Puan Naimah kata Anwar tak minat membaca. Tak suka membaca. So, adakah Anwar baca atau tidak perjanjian ART itu sebelum dia sign? Sebab anda kata kalau kita ambil kata-kata Tuan Puan Naimah sebagai satu perkara yang benar, nampak gayanya macam dia tak baca. Sebab itulah dia macam tergagap-gagap nak jawab berkenaan dengan perjanjian itu. Bila kita tanya, dia pusing ke lain. Bila kita asak, dia pusing ke lain. Nampak? Seandainya kalau betul lah dibaca. In fact, kalau dia macam tu Zafrul pun contohnya kan. Still boleh syarahkan perjanjian itu walaupun ke laut. At least lah kan. Kita nampak Anwar macam dia tidak membaca benda itu. Tentang exit clause pun, ialah dia sebut exit clause. Padahal hakikatnya, dia bukan exit clause tetapi termination clause. Andai kata kalau dia membaca lah apa tu perjanjian itu dan tak dengar dengar cakap orang, dah sah-sah dia tahu itu bukan exit clause. Itu ialah termination clause. Benda yang berbeza sama sekali. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Seandainya kalau anda nak tahulah tentang sisi lain Tunda Daim Zanuddin, saya rasa anda perlulah tonton podcast keluar sekejap yang menampilkan Tuan Puan Naimah itu. Tapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Satulah perkataan yang saya sebutkan kepada Datuk Seri Anwar. Dia sekarang duk kutuk orang, oh tak baca ke tak baca ke. Tetapi bak kata pepatah, mengatu dulang, paku serpih, mengatu orang, dia yang lebih. Betul atau tidak? Harga barang naik begini, Pelbagai jatuh kuasa dibentuk Jatuh kuasa jihad Jatuh kuasa macam-macam Tapi Pengumuman yang jelas pun tidak ada Tindakan tidak jelas Yang jelas Harga terus melambung naik Kerana Harga import naik Memang betul harga import naik Jadi di parlimen saya kata Harga import naik sebab apa? Sebab ringgit jatuh Sebab apa ringgit jatuh? Sebab hang tak kerti jaga negeri ini Ya. Harga ringgit jatuh kerana tidak stabil. Orang tak yakin. Perabot tak masuk. Oh menteri umum dah ada 8 bilion sana, 10 bilion sana Yang ni macam ni yang yang penyamun untuk kira beli satu untuk kamu samalah. Beli-beliun. Tak tahu ke mana. Bongak je kau